Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ menahan 2,500 motosikal termasuk kenderaan yang dipandu warga asing di seluruh negara sepanjang 20 hari ops khas musim perayaan Tahun Baru Cina TBC 2024. Pengarah Kanan Penguatkuasa JPJ Dato' Lokman Jamaan berkata daripada jumlah itu, sebanyak 781 kenderaan disita kerana tidak memiliki sebarang dokumen sah terutama tiada lesen memandu. Beliau berkata kebanyakan motosikal dan kenderaan ditahan itu ditunggang serta dipandu warga asing dari Myanmar, Bangladesh dan Pakistan. Selain itu, JPJ turut mengeluarkan saman kepada warga asing kerana melakukan kesalahan memandu tanpa dokumen termasuk lesen memandu, motosikal dan kenderaan turut disita. Beliau berkata demikian selepas operasi khas TBC peringkat negeri di Jambatan Sultan Mahmud di Kuala Terengganu pada Selasa. Lokman berkata pihaknya memberi amaran dan mengingatkan pemilik kenderaan supaya tidak membenar, menyewakan serta menjual kenderaan kepada warga asing terutama yang tidak memiliki dokumen termasuk lesen memandu. Sepanjang 20 hari pemeriksaan yang telah dijalankan dalam masa operasi ini, subjek sejumlah 781 buah kenderaan yang melakukan pelbagai kesalahan oleh pemandu warga asing, iaitu sebanyak pemeriksaan yang telah dijalankan adalah sebanyak 2,500 buah kenderaan yang dipandu oleh pemandu warga asing. Dan daripada 2,500 kenderaan yang diperiksa seluruh negara, didapati 781 kesalahan telah ditemukan dan telah disita kerana tidak mempunyai sebarang dokumen.